الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلوات الله وسلامه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Kita teruskan lagi pengajian kita dalam Qadimah Al-Ajurumiyah dengan syarah Tuhfah Saniyah. Tuan-tuan, kurang sihat sikit. Dalam kita dah habis babul i'rab, kita masuk babu ma'rifati alamatil i'rab. Dalam hadarah ta'khir sebelum ni kita dah bincang babul i'rab dan dah kita dah bagi gambaran sedikit tentang mawadhi'ul i'rab. Kemudian kita dah buat peta ringkas yang perlu diisi selepas ni. Maksudnya peta yang kotak 10 kotak tu kita akan isi selepas kita dapat habis satu persatu perbahasan bab ma'rifati alamatil i'rab. Hari ini kita nak masuk bab yang pertama daripada bahagian i'rab, ar-rafu. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi'ulumi mashayikhina fid dharain amin. Bab ma'rifati alamatil i'rab. قال للرفع أربع علامات الضمة والواو والألف والنون. Sebelum ni dalam i'rab kita ada bincang i'rab ada empat bahagian, ada rafa, ada nasab, ada khafat dan ada jazam. Keempat-empat ni tidak mewakili baris, tapi keempat-empat ini dalam perbahasan i'rab adalah istilah. Maksudnya rafa adalah satu istilah perubahan, nasab adalah satu istilah perubahan, khafat adalah satu istilah perubahan, jazam juga adalah satu istilah perubahan. Sebelum ni kalau dapat gambaran rafa tu baris depan, nasab tu baris atas, khafat tu baris bawah, jazam tu baris hati, itu adalah setakat peringkat permulaan lah untuk peringkat mubtadi. Mungkin dia kata rafa tu biasanya baris depan, biasanya. Tapi sebenarnya rafa tu tidak mewakili baris. Begitu juga nasab tidak mewakili baris, jazam tidak mewakili baris, begitu juga khafat. Tapi setiap satu itu adalah istilah yang di mana kesemua perubahan tersebut ada tanda-tanda, dan tanda asal bagi setiap perubahan itulah baris yang biasanya orang faham tadi. Maksudnya rafa alamat asalnya adalah baris hadapan, nasab alamat asalnya adalah baris atas, khafat alamat asalnya baris di bawah, jazam alamat asalnya adalah tidak berbaris. Tapi di sana ada alamat-alamat yang lain dinamakan sebagai alamat faraiyah ataupun alamat furu'. Okay, bagi rafa perbahasan pertama, rafa arba'u alamat. Bila sebut empat alamat, dia setiap satu ada satu alamat asal. Maksudnya rafa ada satu alamat asal, tiga alamat usul ataupun tiga alamat furu'. Jadi kita panggil satu alamat asliyah, tiga alamat far'iyah. Apa dia alamat asliyah dia? Ad-dhammah. Ad-dhammah tu bulatkan, dia adalah alamat asliyah. Alamat far'iyah dia adalah waw, alif dan nun. Jadi dalam nahwu nanti bila kita masuk dalam perbahasan al-marfu'at, isim-isim yang marfu' ataupun fi'il-fi'il yang marfu', bila kita tahu apa dia benda-benda yang termasuk dalam al-marfu'at. Contohnya nanti kita akan ngaji yang dalam al-marfu'at ni ada mubtada, kita ada khabar, kita ada fa'il, kita ada naib fa'il, kita ada isim kana dan seterusnya. Bila kita tahu dia dalam al-marfu'at, kita kena pastikan terlebih dahulu dia tu kalimat apa. Adakah dia isim mufrad ataupun jamak taksir, atau dia isim khamsah ataupun seterusnya. Dengan kita pastikan hak, maksudnya kita pastikan dulu tugasnya. Kalau kita tahu dia tu tergolong dalam al-marfu'at yang tujuh contohnya, kita detekkan kemudian dia tu kalimat apa. Lepas kita tahu dia kalimat apa, kita akan tahu apakah alamat yang diambil. Adakah dhammah ataupun waw ataupun alif ataupun nun. Kalaulah kalimat tersebut mengambil baris hadapan sebagai tanda, kita akan panggil kalimat tersebut i'rab dengan i'rab asli. Kalaulah dia mengambil waw, alif ataupun nun, dia mengambil i'rab furu'. Okey. Wa aqulu, kata syarih, tastati'u an ta'rifa anna al-kalimata marfu'atun biwujudi alamatin fi akhiriha min arba'i alamat. Ini sebaliknya, sebab kita mula dengan mengetahui alamat i'rab. Ibarat kita tak faham, kita tak tahu lagi al-marfu'at, kita tak tahu lagi al-mansubat. Kita ada dua cara. Kalau tarikh mu'asir, mungkin kita boleh ngaji dulu al-marfu'at.
kita boleh ngaji dulu, kita takdimkan dulu perbahasan al-marbah. Cuma kita ngaji apa dia fahim, kita ngaji apa dulu mubtada, boleh juga. Kemudian kita ngaji alamat. Tapi tarikh turas dia yang asal lah, yang asalnya dia jadikan bab mi'rab tu terlebih dahulu. Jadi seolah-olah kita belajar tanda dulu. Kita tak tahu lagi apa dia isim yang marfu', apa dia isim yang mansub ataupun seterusnya. Jadi dia kata tastati'u an ta'rifa, bagi seorang mubtadi dia boleh mengetahui bahawasanya satu kalimat tu dia tergolong dalam isim ataupun fi'il yang marfu' bi wujudi alamatin fi akhiha. Seolah-olah dia tak tahu fa'il ke naif fa'il ke mubtada, tapi semata-mata dengan wujudnya salah satu alamat ini dia akan dapat tahu yang kalimat tersebut adalah marfu'. Min arba'i alamat, wujud salah satu daripada empat alamat tersebut. Wahidatin minha asliyah ataupun wahidatun minha asliyah, salah satu daripada tanda tersebut dipanggil alamat asal. Wahia ad-dhammah, maksudnya kalau kita nampak akhir perkataan tersebut baris di hadapan, confirm kalimat tersebut termasuk dalam al-marfu'an. Sebab ad-dhammah tak wujud dalam nasab, tak wujud dalam khafat, tak wujud dalam jazam. Bila nampak satu kalimat akhirnya baris hadapan, confirm dia adalah al-marfu'an. Dia kata macam tu untuk peringkat mubtadi. Kalaulah kamu dapati baris di hadapan pada akhir kalimat, kamu boleh 90% kalimat tersebut adalah al-marfu'an. Tak semestinya, sebab apa? Ada setengah mabniyat, ada benda yang mabni memang akhir dia baris hadapan tak boleh berubah. Itu tak masuk dalam. Tapi kata kebiasaan, kalaulah kamu tahu kalimat tersebut kalimat yang boleh berubah dan di akhirnya ada dhammah, ketika tu ketahuilah kalimat tersebut adalah al-marfu'an. Jadi seolah-olah kalau peringkat mubtadi dia jumpa satu perkataan yang boleh berubah-ubah, contohnya nama biasa Zaidun jumpa Zaidun, jadi dia tak belajar lagi apa dia isi marfu', cuma dia tahu marfu' ada 7. Jadi kecil lah skop dia, daripada contoh daripada 30 bab dia akan dah tahu dah ini marfu'an, maksudnya salah satu daripada 7. Macam tu dia kata, kalau kamu dapati alamat-alamat ni, kamu akan tahu kalimat tersebut adalah al-marfu'an. Tiga lagi adalah alamat furu', iaitu waw, alif dan nun. Waw dan alif, waw juga hanya khas bagi rafa', tetapi alif tak boleh sebab alif ada juga dalam nasab. Okay, waw, alif yang terakhir nun, nun pun khas untuk rafa'. Jadi kalau alamat dhammah, alamat waw dan alamat nun hanya ada pada dhammahnya, ada pada rafa', tetapi alamat alif akan jumpa juga dalam nasab. Okay, jadi kalau jumpa dhammah, jumpa waw dan jumpa nun, itu adalah alamat-alamat yang menunjukkan kalimat tersebut adalah dalam kategori al-marfu', sama ada dia isim yang marfu' ataupun fi'il yang marfu'. Kita dah bincang huruf semuanya mabni. Okay, dia pecahkan rafa' tu ada 4 alamat: ad-dhammah, al-waw, al-alif dan an-nun. Sekarang ni dia nak masuk satu persatu. Kita ada bincang 10 perkara dalam muhadarah terakhir. Kita panggil mawadhi'u al-i'rab, perkataan-perkataan ataupun benda-benda yang duduk dalam perbahasan i'rab. Kita ada isim mufrad, kita ada jamak taksir, kita ada jamak muannas salim dan seterusnya. Sekarang ni kita tahu 10 tu, daripada 10 tu siapa yang ambil dhammah, siapa yang ambil waw, mana yang ambil alif, mana yang ambil nun. Jadi dia nak detailkan satu persatu. Okay, jadi perbahasan dia macam kalau kita buat kotak minggu lepas, seolah-olah perbahasan kita nak ringkasan, nanti kita nak mendata. Faham? Sebelum kita ada buat kan rafa', nasab, khafat dan jazam. Dari tepi kita buat isim mufrad, jamak taksir, jamak muannas salim, musanna dan seterusnya. Kalau perbahasan sebenarnya kalau kita dah habis nanti, yang senangnya adalah kita melihat secara mendata. Maksudnya isim mufrad rafa' dengan apa, nasab dengan apa, khafat dengan apa, jamak taksir rafa' dengan apa, nasab dengan apa, khafat dengan apa, itu yang lebih jelas. Tetapi dalam turutan al-ajrumiyah dia buat macam mana? Habiskan perbahasan rafa'. Ibarat kita akan isi kotak nanti secara menegak. Kotak kosong yang antum buat sebelum ni, siapa yang buatlah, kebanyakannya dah tengok buat. Kita akan isi kotak tu peringkat permulaan secara menegak. Tapi bila kita dapat isi semua nanti, sebenarnya kita naknya secara memanjang, secara mendata. Sebab apa? Sekarang ni kita bincang bab rafa', nanti dia akan bagi tahu yang isim mufrad ketika rafa', rafa'nya adalah dengan dhammah. Lepas tu dia akan habiskan semua perbahasan secara menegak. Maksudnya kita takkan jumpa isim mufrad ketika nasab ngapa, sebab nasab ada dalam perbahasan nasab, khafat ada dalam perbahasan khafat. Jadi turutan al-ajrumiyah perbahasan dia, bila kita isi kotak nanti dia akan menegak. Tapi untuk mudah ingat, kita nak
secara mendata bila kita dah isi nanti. Sebab apa? Kita nak hafal isi mufrad rafa' dengan dhamma, nasab dengan fathah, khafat dengan kasrah. Tapi bila dapat khulasah tu, apabila kita habiskan perbahasan ni, mungkin makan masa 3 ataupun 4 madarah kalau nak baca at-tufa' as-sani. Okey, sekarang ni kita masuk dalam mawadhi'u ad-dhammati. Maksudnya apa? Mawadhi'u ad-dhammati, perkara-perkara yang duduk dalam al-marfu'at dan cara mengenal dia adalah al-marfu'at dengan tanda berbaris di hadapan. Qala al-musannif rahimahullah, fa amma ad-dhammatu fa takunu alamatan lirraf'i fi arba'ati mawadhi'a: al-ismi al-mufradi wa jam'i at-taksiri wa jam'i al-muannasi as-salimi wal fi'li al-mudari'i alladhi lam yattasil bi akhirihi shay'. Semata-mata dengan matan terlebih dahulu. Kata dhammah menjadi alamat bagi salah, bagi satu-satu perkataan tersebut. Bila sebut perkataan itu umumlah, sama ada isim ataupun fi'il, dhammah tu menjadi alamat bahawasanya perkataan tersebut adalah termasuk dalam al-marfu'at pada empat perkara. Yang pertama isim mufrad, yang kedua jamak taksir, yang ketiga jamak mu'annas salim, yang keempat fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi shay'. Siapa yang ada kotak yang buat dalam buku tulis tu, cuba isi. Maksudnya isikan empat kotak ni dengan tanda baris di hadapan. 10 yang kita isi, 10 mawadhi' dalam, siapa yang ada dalam buku nota tu, diisikan kotak al-ismil mufrad dengan baris di hadapan. Isikan kotak jamak taksir dengan baris di hadapan. Isikan kotak jamak mu'annas salim juga dengan baris di hadapan. Isi juga fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai' dengan baris di hadapan. Okey, secara tersuratnya ada 4. Secara tersiratnya ada 2 lagi yang perlu diisi. Okey, ada isi? Siapa yang buat kotak tu? Siapa yang buat kotak isi yang 4 tu? Tulis baris di hadapan. Ada 2 lagi yang tersirat. Yang tersirat isi juga fi'il mudhari' al-mu'tal akhir. Al-mu'talul akhir dengan baris di hadapan. Sebab apa? Fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai' dalam perbahasan rafa' merangkumi fi'il mudhari' mu'tal akhir dan fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Dan satu lagi ismul ladhi la yansarif juga isi dengan baris di hadapan. Sebab apa? Ismul ladhi la yansarif dalam perbahasan rafa' dan nasab tidak ada perbezaan. Dia akan keluar daripada perbahasan dalam bab khafat sahaja. Jadi dalam garisan, siapa yang buat kotak tu lah, dalam garisan ar-raf'u tu ada 6. Betul 6? Jumpa 6 betul? Ada 6 perkara yang antum akan isi ad-dhammah. Maksudnya hanya 3-4 je, 4 je mawadhi' yang tidak rafu' dengan ad-dhammah. Berbaki asma' khamsah, berbaki isim musanna, jamak muzakkar salim, yang terakhir al-af'al al-khamsah sahaja yang tak perlu diisi. Selain daripada tu semuanya isi dengan tanda ad-dhammah. Nampak tak? Berapa orang je isi tu? Ramai yang tak buat. Kalau nak lukis balik susah. Tapi daripada 10 tu, daripada 10 tu,
ini yang 10 secara cepat sebab sebelum ini telah bincang. Isi mufrad dhamma jamak taksir dhamma jamak mansari dhamma isim ganti yang selalu bincang dhamma al-fi'l mudhari alladhi lam yasir dhamma al-fi'l mudhari juga dhamma. Cuma yang tak perlu diisi adalah jamak muzakkar sari mursaluna asma' khamsah dan al-af'al al-khamsah. Okey, jadi dalam perbahasan rafu majoriti 6 telah diisi dengan tanda rafu. Maksudnya kita hanya tinggal al-waw, al-alif, al-nun untuk 4 yang belum diisi. Jadi dalam perbahasan al-dhamma arba'u alamat, bagi rafu ada 4 alamat. Al-dhamma itu al-wawu al-alifu dan al-nun. Sekarang ini kita masuk, maksudnya kalau kita kata 1.1 lah, kita nak angkakan perbahasan yang pertama. Nombor 1 perbahasan dhamma menjadi alamat kepada rafu pada 4 perkara. 4 perkara. Yang pertama al-ismul mufrad. Senang kita buat contoh al-ismul mufrad. Contoh kita kata ja'a Muhammadun. Ja'a Muhammadun. Tapi dhamma menjadi alamat bagi bahagian pertama adalah isim mufrad. Tapi dia boleh al-dhammah tersebut boleh zahirah, boleh juga al-muqaddarah. Contohnya ja al-fatah. Maksudnya dhammah menjadi alamat bagi perkataan tersebut rafa. Bahagian pertama adalah isim mufrad. Dan isim mufrad ada dua keadaan. Boleh jadi dhammah tersebut dhammah zahirah, boleh jadi dhammah tersebut dhammah muqaddarah dengan alasan-alasan yang telah dibincangkan dalam babul i'rab. Mungkin ta'azzur, mungkin thiqal, mungkin ishtighalil mahal bi harakatil munasabah ataupun bi harakati harfi jarrin zaidin. Di dalam isim mufrad contoh kita ambil yang pertama dhammah zahirah ja'a Muhammadu. Untuk senang dalam perbahasan sebab kita belum mengaji lagi al-marfu'an. Contoh marfu' kita akan ambil contoh fa'il sahaja untuk isim. Dan contoh bagi fi'il pula kita akan ambil contoh fi'il mudhari' yang tidak masuk amil nasab dan tidak masuk amil jazm. Bila isim mufrad ja'a Muhammadun, jadi Muhammadun ni kita akan i'rab sebagai fa'il. Ibaratlah untuk yang peringkat betul-betul zero, setkan dalam otak al-marfu' bagi isim hanyalah fa'il dan fi'il pula adalah fi'il mudhari' yang tak masuk lam dan tak masuk lan untuk peringkat pertama sebab kita belum masuk perbahasan-perbahasan tersebut. Jadi untuk kita datangkan contoh terpaksa sebab apa? Nak datangkan contoh tapi tak mengaji lagi. Jadi set satu benda je, setkan fa'il. Fa'il apa? Fa'il ni pelaku lah. Kalau ada satu perbuatan, pelaku bagi perbuatan tersebut. Okay, ja'a Muhammadun, telah datang oleh Muhammad. Bila Muhammad adalah pelaku bagi fi'il ja'a, jadi Muhammadun kita akan i'rab sebagai fa'il. Dan kita akan sebut fa'il nanti dalam bab marfu'. Kita akan sebut fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-dhammah. Al-dhammah di sini al-dhammah az-zahirah. Kalau nak tambah li'annahu isim mufrad, kalau nak sempurnakan, kalau tak sebut pun tak apa. Ja'al-fatah, al-fatah pun kita tahu isim mufrad. Hanya kita dah bincang minggu lepas dan sebelum ni takharif isim mufrad yang dimaksudkan selagi dia bukan ma laisa musannan wala majmu'an wala mulhaqan bihima wala minal asma'il khamsah. Isim mufrad yang dimaksudkan di sini, isim mufrad yang dimaksudkan dalam perbahasan bab ma'rifati alamatil i'rab, mana-mana kalimat yang bukan musanna, bukan yang menunjukkan dua, wala majmu'an, bukan jamak, tak kira lah jamak taksir ke, jamak mu'annas salim ke, jamak muzakkar salim ke, dan juga bukan isim limun, bukan aku ka, aku ka, hamu dan seterusnya. Maksudnya apa? Sebab apa? Perkataan mufrad dalam perbahasan nahwu yang tuan akan jumpa banyak kali dan maksudnya berlainan.
Bila antum jumpa al-mufrad dalam perbahasan al-i'rab, yang dimasukkannya adalah bukan musanna, bukan jamak, bukan istidimu. Lepas ni kita akan jumpa al-mufrad dalam bab khabar, maksudnya lain. Sebab apa? Dalam mufrad dalam bab khabar, isi mufrad juga mufrad, musanna juga adalah khabar mufrad, jamak juga adalah khabar mufrad. Jadi perbahasan berlainan. Jadi bila jumpa perkataan al-mufrad dalam bab al-i'rab, yang dimasukkan adalah al-mufrad yang bukan musanna, bukan jamak dan bukan isim lima. Sebab apa? Sebab isim lima ada i'rab yang lain. Hijab Muhammadun, kita akan i'rab fa'il marfu' wa alamatu rafi'i al-dhammah al-zahirah. Ja' al-fata, kita akan i'rab fa'il juga marfu'un wa alamatu rafi'i al-dhammah. Alamat rafi'i juga adalah dhammah, tapi dhammah tu nampak tak? Tak nampak. Jadi kita akan sebut al-muqaddarah. Bila tambah je perkataan al-muqaddarah, perlu tambah mana'a min zuhuriha. Mana'a min zuhuriha tu maksudnya yang menghalang daripada dhammah tersebut zahir, lalu kena nyatakan sebab tersebut salah satu daripada empat. Adakah at-ta'azzur ataupun istiqal ataupun ishtighalul mahal bi harakatil munasabah ataupun ishtighalul mahal bi harakati harfi jarrin zahirin. Dekat sini apa sebabnya? At-ta'azzur. Jadi mana'a min zuhuriha at-ta'azzur, menghalang daripada dhammah tersebut zahir kerana ta'azzur. Tempat terjemah lahirnya adalah mustahil alif menerima baris. Alif fa'al, kalimat yang diakhiri dengan alif, tapi adalah fi'il ataupun isim, mustahil menerima baris sebab alif tak boleh menerima baris. Alif hanyalah huruf untuk menyatakan huruf sebelumnya berbaris di atas. Yang menerima baris adalah hamzah. Kita sebut sebelum ni kan. Jadi huruf hijaiyah ada 29 bukan 28. Hamzah lain, alif lain. Yang boleh menerima baris adalah hamzah, bukannya alif. Okay. Itu yang pertama, isim mufrad. Yang kedua, tak ada jamak taksir. Bila kerja ar-rijal, ja'a ar-rijal. Jamak taksir juga kita dah bincang dalam mawadhi' al-i'rab. Apa takrifnya? Ma dalla 'ala akthar min asnaini aw isnataini ma taghayyur fi sifat fi sighati mufrad. Jamak taksir ni adalah isim yang menunjukkan lebih daripada dua, lelaki atau perempuan, serta berlaku perubahan pada wazannya. Maksudnya dia dengan mufrad tu lari. Maksudnya rijal asalnya apa? Rajulun. Rajulun huruf baris atas, tiba-tiba jamak dia jadi huruf berbaris bawah. Asalkan wazannya wasat, dia masuk dalam jamak taksir. Adapun jamak mu'annas salim dengan jamak muzakkar salim, kenapa namanya salim? Sebab apa? Dia menjaga wazan asal muslim jadi muslimuna, muslimatun jadi muslimatun. Dia tak kacau baris asal. Sebab tu dipanggil jamak muzakkar salim dan jamak mu'annas salim. Salim-salim tu maksudnya dia selamat kan siroh asal. Kenapa panggil jamak taksir? Taksir ni maksudnya pecah. Pecah sebab apa pecah? Sebab dia pecah kan wazan asal mufrad tadi dengan 6 cara dan bincang. Sama ada dia tukar baris, ataupun dia kurangkan huruf, ataupun dia tambahkan huruf, ataupun tukar baris tambah huruf, ataupun tukar baris kurang huruf, ataupun ketiga-tiga sekali. Tukar baris kurang huruf tambah huruf. Ada 6 cara bentuk jamak taksir tidak berlaku perubahan daripada mufrad pada jamak. Kita akan baca dalam syarah nanti. Jadi jamak taksir, bila antum jumpa kalimat tersebut, yang mana antum tahu dia tak ada kaedah. Jamak muzakkar salim ada kaedah, tambah waw nun ataupun ya nun. Jamak muannas salim ada kaedah, tambah alif ta. Adapun jamak taksir, macam mana saya nak kenal kalau mubtadi? Tak ada cara kenal kecuali dengan buka kamus. Sebab apa? Kalau peringkat mubtadi yang baru nak belajar sarak, macam mana nak bezakan kalimat tu menunjukkan mufrad ataupun jamak? Mungkin kata ar-rijal seorang lelaki. Kalau peringkat pertama kata mungkin ar-rijal seorang lelaki, memang tak ada tanda. Tandanya cuma dengan kamus. Sebab kamus kalau kita jumpa dia kata kurang-kurangan jim dan sebut perkataan sebelum ini menunjukkan kalimat tersebut adalah jamak taksir ni. Jangan dalam kamus ditumpih lepas jim tu jamak muannas salim ataupun jamak muzakkar salim. Biasanya dia akan datangkan jamak taksir. Sirahnya ataupun wazannya terlalu banyak, terlalu banyak dan tidak berkaedah. Kaedahnya cuma hafalah dengan hafalan. Maksudnya dengan banyak kali tengok kita akan tahu kalimat tersebut adalah jamak taksir. Kalau lah detek kalimat tersebut jamak taksir, dia duduk dalam isim yang marfu'. Ketika marfu' dia akan mengambil dhammah sebagai alamat marfu'. Macam mana nak i'rab sama fa'ilun
مرفوعه وعلامه رفعه الضمه الظاهره. Ia juga boleh berlaku al-muqaddarah kalau contohnya anda datangkan mana-mana wazan jamak taksir yang diakhiri dengan alif, contohnya sukara, jamak bagi orang yang mabuk sukara, dalam tu ajar as-sukara bila akhirin alif i'rabnya sama juga kita akan kata fa'il marfu' ala maturafihi ad-dhamma al-muqaddarah mana amizuhu ila al-ta'azzub. Kalau kita baca dalam, dan seterusnya kita ada jamak mu'annas tarikh. Senang nak kena jawab mana salib, mana-mana kalimat yang menunjukkan lebih daripada dua orang perempuan dengan berlaku penambahan alif dan ta pada akhirnya. Bila dia kata berlaku penambahan alif dan ta, maksudnya alif dan ta tu mestilah zaidah. Contohnya kita kata ja'a muslimatu, المسلمات تتقنعها سبقي فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه جمع المؤنث السالم. جاءت المسلمات sebenarnya dalam isim mufrad boleh berlaku zahirah, boleh berlaku muqaddarah. Dalam jamak taksir juga boleh berlaku zahirah, boleh berlaku muqaddarah. Nak kaji? Nak tolong ajar? Nak kaji belakang? Isi mufrad jelas boleh berlaku al-zahirah, boleh berlaku al-muqaddarah. Al-muqaddarah dia boleh berlaku at-ta'zur, boleh berlaku as-siqal, boleh juga berlaku keempat-empat sebab. Dalam jamak taksir juga boleh berlaku zahirah, boleh berlaku muqaddarah. Okay, sekarang kita yang ketiga, jamak mu'annas salim, boleh berlaku zahirah. Kebiasaannya zahirah lah, 99% berlaku zahirah. Ja'ati al-muslimatu, al-muslimatu kita akan berlaku fa'il marfu' wa'alamatu rafi'i al-tommah al-zahirah. Persoalan itu boleh tak jamak mu'annas salim berlaku i'rab dhammahnya adalah dhammah muqaddarah, akhirnya dia huruf ta, boleh tak? Boleh tak? Boleh tak datangkan contoh jamak mu'annas salim kita akan i'rab fa'il marfu' wa alamatu rafi'i al-dhammah al-muqaddarah, maksudnya ta tadi tak menerima baris diharapkan, ada tak? Ada tak keadaan jamak mu'annas salim sebab huruf akhirnya huruf ta? Kalau isim mufrad dan jamak taksir, kalau akhir dia jumpa alif ataupun waw ataupun ya, dia akan muqaddarah. Tapi sekarang ini jamak mu'annas salim akhir huruf ta, boleh tak dalam jamak mu'annas salim di'rab dengan alamatnya alamat dhammah, tapi alamat dhammah tersebut muqaddarah? Boleh tak? Siapa yang kata boleh? Siapa yang kata tak boleh? Ha, tak boleh. Angkat tangan yang kata tak boleh. Boleh pun tak angkat tangan. Okay, sekarang kita bincang dalam bab i'rab itu, kita ada penyebab yang menyebabkan harakah tersebut tidak zahir. Ada empat sebab kan. Yang pertama ta'azzur. Ta'azzur sebab apa? Sebab di akhir dengan ni. Boleh berlaku tak? Boleh berlaku tak? Dalam jawab mana saya? Tak boleh dah sebab akhirnya ta. Yang ta'azzur kalau akhirnya alif. Yang kedua as-siqal. As-siqal ni kalau akhirnya waw ataupun ataupun ya. Boleh berlaku tak dalam jawab mana saya? Tak boleh berlaku. Tetapi penyebab yang ketiga boleh berlaku ketika idhafat kepada yang mutakallim. Jadi kita ada satu ishtighalul mahal biharakati al-munasabah. Kalaulah kita jumpa satu contoh jamak mu'annas salim tadi diidhafatkan kepada aku, ketika tu jamak mu'annas salim juga boleh muqaddarah dengan contohnya kita cakap syajarati, pokok-pokok aku, musmiratun, pokok bangku aku berbuah. Jadi syajarati ni i'rabnya mubtada, syajarati. Boleh tak ta tadi berubah di harapan? Tak
boleh. Tapi dia mubtada', mubtada' marfu' ke, mansub ke, marfu'. Marfu'. Jadi kat sini syajarawati ni mubtada'un marfu'un wa 'alamatu raf'ihi ad-dhammah al-muqaddarah mana'a min zuhuriha ishtighalul mahal bi harakati munasabah. Boleh dalam satu keadaan tu je. Jamak mu'annas salim, harakah yang boleh jadi muqaddarah semata-mata apabila jamak mu'annas salim tadi diidhafatkan kepada yang mudzakkar tadi. Contoh yang disebut, kita zaujati atau apa-apa yang kita diidhafatkan kepada yang mudzakkar tadi. Okey, dalam jamak mu'annas salim dia punya tarikhnya madalla ala akthar minat natain, isim yang menunjukkan lebih daripada dua perempuan, biziyadati hadifin wa ta'in fi akhir, dengan berlaku penambahan alif dan ta. Kalaulah kalimat tersebut menunjukkan lebih daripada dua, tetapi alif dan ta tu berada pada isim mufrad, ketika tu alif dan ta tu bukan alif ta zaidah, jadi dia bukan jamak mu'annas salim, tapi dia adalah jamak taksir. Contohnya baik tu, apa jamak ni? Iaitu jamak bin syair. Buyutun. Tapi tak apalah, kita ambil baitun yang bin syair tu. Baitun jamaknya abiyat lah. Bin yang maksudnya adalah bin syair. Akhirnya kan abiyat, sebab kita nak yang akhirnya alif tak. Jadi itu yang termasukkan, bukan bin yang kuasa rumah. Okay, abiyat tu di sini diakhiri dengan alif dan tak, betul? Tetapi dalam tarikh ni mesti bizia dati alifin wa ta, dengan berlaku penambahan alif dan ta. Jadi ta di sini asliyah ataupun zaidah? Asliyah, sebab ada ketika mufrad. Contoh yang cakap contoh yang kita jadikan dia mubtada', ataupun kita katakanlah dia mubtada', jadi mubtada', kita nak baca macam mana? Sama sebenarnya, dia sama-sama dhamma kan, sama-sama. Tapi dia atas dasar dia sekarang ni, dia jamak apa? Dia adalah jamak taksir, bukan jamak mu'annas salim. Sebab jamak mu'annas salim dhabit alif dengan ta ni mesti zaidah. Apa maksud zaidah? Tidak ada ketika mufrad. Kalaulah salah satu daripada huruf alif dan ta tu ada ketika mufrad, jadi alif dengan ta tu bukan zaidah. Contoh lain macam qadi. Apa jamak qadi? Qudatu. Juga diakhiri dengan alif dan ta. Tapi alif ni ada pada mufrad, jadi juga tak termasuk dalam jamak mu'annas salim, di dalam jamak taksir. Itu yang dimasukkan dengan dhabit, mestilah alif dan ta tersebut zaidatani, bukan asliyah. Maksudnya mesti alif dan ta tersebut tidak berada ketika mufrad, barulah dia termasuk dalam jamak mu'annas salim. Okay, dalam rafa' mungkin tak timbul isu sebab i'rab ni sama, tapi dalam nasab nanti berlainan i'rab. Sebab apa? Jamak mu'annas salim ambil i'rab lain, jamak taksir ambil alamat yang lain. Dalam dhammah kita nampak sangat ketara sebab jamak taksir juga dengan dhammah, nama mu'annas salim juga dengan dhammah. Tapi dalam nasab dan khafat kedua-dua ni berasingan. Okey. Dalam nasab saja. Yang terakhir kita ada al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirih sampai lupa. Kemana? Okey, yang terakhir al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirih syai'. Fi'il mudhari' yang tidak berhubung di akhirnya sesuatu. Okey, jadi dalam dhammah dia ada empat mawadhi'. Maksudnya perkara-perkara yang marfu' dan menjadikan baris di hadapan adalah tanda di dalam isim ataupun fi'il yang marfu' ada empat perkara. Isim mufrad, jamak taksir, jamak mu'annas salim dan fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhiri syai'. Tiga isim, satu fi'il. Ini secara ijmali, secara ringkas itu. Secara tafsir mengikut 10 kotak. Isim mufrad, jamak taksir di sini dia umum, dia tak ada perkataan al-munsharif ataupun ghairu munsharif. Jamak taksir di sini juga
tidak ada perkataan munsharif ataupun ghairu munsharif. Jadi tersirat di sini, tersirat di sebalik isim mufrad dan jamak taksir oleh kerana tidak didatangkan kait tersebut, termasuk juga ismu lagi yang sharif rafa' dengan dhamma. Sekali, kenapa? Ismu lagi yang sharif. Antum akan jumpa perkataan tersebut wujud ketika khafat. Jadi jangan faham, jadi ismu lagi yang sharif maudhu' ni hanya daripada khafat, bukan. Dalam rafu' dan dalam nasab dia tersirat, dia tersurat di bawah isim mufrad dan jamak taksir. Sebab apa? Dalam rafu' dan dalam nasab, munsharif dan ghairu munsharif tadi tidak dibezakan. Okey, beza apa munsharif dan munsharif ni? Munsharif ni tanwin, ghairu munsharif namanya tidak bertanwin. Okey, tidak bertanwin. Maksudnya dalam khafat tadi, dalam khafat saja perbahasan itu akan timbul. Perbahasan yang membezakan isim mufrad yang menerima tanwin dengan isim mufrad yang tidak menerima tanwin, jamak taksir yang menerima tanwin dan jamak taksir yang tidak menerima tanwin. Dalam khafat nanti itu akan jumpa. Alamat asasnya apa? Khafat kasrahlah baris di bawah. Baris bawah menjadi tanda bagi khafat pada isim mufrad al-munsharif dan pada jamak taksir al-munsharif. Maksudnya dalam perbahasan khafat nanti, dia akan membezakan di antara isim mufrad yang bertanwin dengan isim mufrad yang tidak bertanwin, dan jamak taksir bertanwin dan jamak taksir yang tidak menerima. Dalam perbahasan rafa' dan nasab, antum akan jumpa kata isim mufrad tanpa ada kait, jamak taksir tanpa ada kait. Apa maksudnya? Isim mufrad dalam dhammah tak kiralah munsharif ataupun tidak munsharif, alamatnya adalah dhammah. Jamak taksir tak kiralah munsharif ataupun tidak munsharif, alamat rafa'nya adalah dhammah. Begitu juga dalam nasab nanti. Isim mufrad tak kiralah munsharif ataupun tidak munsharif, alamat nasabnya adalah fathah. Jamak taksir juga tak kiralah munsharif ataupun tidak munsharif, alamat nasabnya adalah fathah. Apa bezanya? Dah dikata tanwin dan tak tanwin. Kalaulah isim mufrad tu munsharif, boleh sebut dun. Kalaulah dia tu bukan munsharif, kita hanya boleh sebut ja'a ahmadu. Jadi ja'a ahmadu dengan satu baris. Tapi dua-duanya namanya dhammah, tak kira lah satu baris ataupun dua baris, dia tetap namanya al-dhammah. Al-dhammah tu bukan mewakili baris dua baris ataupun satu baris, semata-mata baris di hadapan, tak kira lah satu baris ataupun dua baris. Maksudnya, walaupun antum kira nampak empat, satu, dua, tiga dan empat, ketika isikan kotak sepuluh ni, antum akan isikan isim mufrad, jamak taksir, kedua-duanya tersirat ismu lagi yang solid. Sebab isim di sini, al-ismu, isim yang tidak menerima tanwin ini merangkumi isim mufrad, merangkumi jamak taksir. Apa? Pada kata sini, isim yang tidak menerima tanwin, isim tu mewakili isim mufrad, mewakili jamak taksir. Sebab dalam ismu lazim yang soal ini kita akan belajar, satunya dia ada wazan mafa'ila dan wazan mafa'ila. Confirm-confirm lah wazan tersebut wazan jamak, dia jamak taksir. Jadi al-ismu lazim yang soal ini mewakili isim mufrad dan mewakili jamak taksir. Kalau antum isi mengikut zahir ni, kotak rafa' dan kotak nasab akan kosong lah ismu lazim yang sharif. Kalau tak nampak perbahasan munsharif dengan ghairu munsharif. Jadi dalam kotak rafa' ni isi al-ismu lazim yang sharif juga adalah dhammah. Duduk kat mana? Dalam jurumiyah tak sebut. Tersirat di bawah al-ismu mufrad dan tersirat di bawah jamak taksir. Sebab tak didatangkan kait. Jadi maksudnya isi mufrad itlaqan, jamak taksir itlaqan. Boleh? Faham? Kena ulang lagi? Boleh ke tak? Boleh tak? Nampak? Okey. Jadi kita ada 10 mawal kan? Betul? Yang disebutkan oleh Ibnu Ajurum dalam kitabnya 4. Isim mufrad, jamak taksir, jamak muannas. Di sebalik isim mufrad dan jamak taksir ni ada ismu lagi yang sharif. Sebab ismu lagi yang sharif tak disebut secara sharih dalam perbahasan. Jadi isi juga di sini. Ya, seterusnya, jamak muannas ini, tak apalah, jamak muannas ini disebut di sini. Yang terakhir dia disebut al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhir syai'. Memang ada dalam rajah kita al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhir syai'. Tersirat juga di bawah al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhir syai'. Al-fi'lu al-mu'tallul akhir. Isikan juga al-fi'lu al-mu'tallul akhir ketika rafa', rafa'nya dengan dhammah. Sebab apa? Perkataan fi'il mu'tal akhir ni, antum akan jumpa perkataan ini secara jelas pada bab jazam sahaja. Jadi bab rafa' tak jumpa, bab nasab tak jumpa. Boleh jumpa bab khafat fi'il mudhari mu'tal akhir? Boleh jumpa tak? Sebab apa? Boleh jumpa tak fi'il mudhari?
baris yang terakhir dalam bab khafan. Ada tak fi'il khafan? Tak ada lah, memang tak banyak pula. Okey, jadi fi'il mudhari' mu'tal akhir. Al-fi'il mu'tal akhir maksudnya fi'il mudhari' mu'tal akhir. Kalau antum tengok dalam matan, tak akan jumpa dalam bab rafu'. Jadi duduk di mana? Duduknya di bawah al-fi'il al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Maksud fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Fi'il mudhari' yang tidak berhubung di akhirnya sesuatu pun. Sebenarnya kalau nak buat nama yang tepat dalam peta ni kan, kita kena sebut apa? Atas disebut al-fi'lu al-mudhari' as-sahih alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Orang ni pula kita akan sebut al-fi'lu al-mu'tal al-akhir alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Tapi yang dipanjang sangatlah. Maksudnya kita akan sebut fi'il mudhari' atas ni, maksudnya fi'il mudhari' yang diakhiri dengan bukan alif, waw dan ya, dan tidak berhubung akhirnya sesuatu. Yang ini kita akan sebut pula fi'il mu'tal akhir alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Maksudnya al-af'al khamsah ni lawan bagi kedua-dua ni. Okey, sekejap kita akan bincang. Al-af'al khamsah ni lawan bagi fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai' dan lawan bagi fi'il mu'tal akhir. Sebab al-af'al khamsah tu adalah fi'il mudhari' yang berhubung di akhirnya dengan sesuatu. Al-af'al khamsah tu maksudnya fi'il yang berhubung di akhirnya dengan alif tasniyah ataupun waw jamak ataupun ya mukhatabah. Tak kira lah fi'il tu sahih akhir ataupun mu'tal akhir. Maksudnya selagi fi'il tu sahih akhir ataupun mu'tal akhir ni, daripada sudut fi'il tu akhir ni huruf apa. Macam lagi kata daraba, fi'il sahih akhir. Ya beribu, jadi fi'il ya beribu tu fi'il mudhari' sahih akhir. Contoh kita kata yakhsha. Yakhsha fi'il mudhari' di akhir dengan alif. Jadi kita panggil fi'il mudhari' al-mu'tal akhir. Selagi mana huruf tersebut diakhiri dengan huruf tu, kita akan panggil dia sahih alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Tak kira lah akhir dengan bukan alif waw ya ataupun diakhiri dengan huruf-huruf yang lain. Bila bersambung je dalam tasrif 14 fi'il mudhari' yang kita bincang, bila bersambung je dengan alif, bercampur dengan waw, bersambung dengan ya, tak kira lah dia mu'tal akhir ataupun sahih akhir, ketikanya ketika tu nama dia af'al khamsah. Contohnya, contoh yang pertama yang beribu akan jadi yang beribani. Yakhsha akan jadi yakhshayani. Contohnya lah yakhshayani. Ketika bersambungnya dengan alif, hilang, takkan tengok dah dia tu sahih ke dia tu mu'tal. Nama dia sama je, nama dia af'al khamsah. Tapi tanpa alif, tanpa waw, tanpa ya, kita akan bezakan dia sahih akhir ke mu'tal akhir dari segi perbahasan i'rab. Okay. Jadi al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Di dalam empat ni kita bincang tiga isim satu fi'il. Dalam isim kita ambil contoh fa'il, dalam fi'il kita akan ambil contoh fi'il mudhari' yang tak masuk lam ataupun tak masuk lam. Jadi ambil contoh yaqumu zaidu yanja'u at-thalibu. Apalah contoh fi'il mudhari' asalkan tak masuk lam dan tak masuk lam. Yang ini simple, yaqumu fi'lun mudhari' marfu'un li tajarrudihi 'ani nasibi wal jazm. Marfu' sebab tak masuk 'ani nasab, tak masuk 'ani jazm. Wa 'alamatu raf'ihi ad-dhamma. Wa 'alamatu raf'ihi juga ad-dhamma. Seperti mana dalam isim mufrad boleh zahirah boleh muqaddarah, jamak taksir boleh zahirah boleh muqaddarah, jamak ma'na salim juga boleh zahirah boleh muqaddarah. Fi'il mudhari' musammam. Contoh lagi kata yakhsha. Yakhsha kita akan irob fi'lun mudhari'un marfu'un wa 'alamatu raf'ihi awliya al-amr walik ad-dhamma al-muqaddara mana'a min zuhuriha ha at-ta'azzur. Jangan faham at-ta'azzur tu isim dia, asalkan kalimat tu berakhiri dengan alif, tak kira lah isim ataupun fi'il, dia adalah muqaddara dengan sebab ta'azzur. Jadi yakhsha ni contoh fi'il yang diakhiri dengan alif. Jadi yakhsha kita akan irob fi'lun mudhari'un marfu'un wa 'alamatu raf'ihi ad-dhammah al-muqaddarah mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Kalau ambil contoh yad'u pula, yad'u buang tiga baris. Sama juga yad'u kita akan fi'lun mudhari'un marfu'un wa 'alamatu raf'ihi ad-dhammah al-muqaddarah mana'a min zuhuriha as-siqat. Sebab asalnya boleh yad'u
tapi berat nak sebut yang mu, jadi dia matikan waw su. Begitu juga dengan yang mi. Asalnya boleh sebut yang miu, tapi dia mempadarahkan dengan sebab asyikon. Okay. Jadi empat-empat keadaan itu boleh menerima zahirah dan boleh menerima al-muqaddarah. Okay. Jadi kalau lah jumpa fi'il mudhari', tak kira fi'il tu diakhiri dengan huruf yang sahih ataupun huruf yang mu'tad, alif, waw ataupun ya, kesemuanya selagi mana tidak bersambung dengan alif, tidak bersambung dengan waw, tidak bersambung dengan ya, dia termasuk dalam al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirih syai'. Yang dimaksudkan dengan lam yattasil bi akhirih syai', tak bersambung dengan alif, tak bersambung dengan waw, waw jama'ah, alif, alif naik, alif ni yang menunjukkan dua orang, dan ya al-mu'annasah al-mukhatabah, ya yang menunjukkan seorang kamu perempuan, kamu seorang perempuan, maksudnya tau teribina, kamu seorang perempuan yang memukul. Yang tu maksudnya alif husna ni maksudnya mereka berdua ataupun kamu berdua. Waw jama'ah ni maksudnya mereka semua ataupun kamu semua. Kat sini ada dua, kat sini pun ada dua, sebab tu dia akan jadi lima. Alif husna ni ada dua, sama ada mereka berdua ataupun kamu berdua. Waw jama'ah ni juga dua, mereka semua ataupun kamu semua. Al-mu'anasah al-mukhatabah, kamu seorang perempuan, jadi ada satu. Jadi dari sudut bila, daripada sudut huruf dia ada tiga, daripada sudut maksud dia ada lima. Boleh? Dari sudut kalau nak tafsirkan lagi dia akan jadi, jadi berapa? Dia boleh jadi sampai tujuh. Okey. Lepas ni kita akan masuk tafsir itu untuk nak bagi nak bagi nampak jelas apa yang dimaksudkan dengan fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirih syai'. Okey, pertama sekali, asalkan fi'il mudhari' itu tak berhubung dengan tiga perkara ni, dia adalah termasuk dalam fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirih syai', dan juga fi'il mudhari' al-mu'tal akhir yang mana rafu'nya dengan dhammah. Inilah dua ni. Kenapa dalam tiga keadaan ni dia tidak rafu' dengan dhammah? Sebab tiga ni dinamakan sebagai al-af'al al-khamsah. Bila berhubung dengan tiga perkara ni, fi'il mudhari' tadi akan dinamakan sebagai al-af'al al-khamsah. Al-af'al al-khamsah kat sini kita dah isi ke belum? Belum isi. Jadi alamat rafu'nya bukan dengan dhammah, sebab kita masih dalam pembahasan dhammah. Kita masih berbaki waw, alif dan nun. Af'al al-khamsah bukan rafu' dengan dhammah. Bila berhubung dengan alif, waw dan ya, dia dinamakan sebagai af'al al-khamsah. Af'al al-khamsah tidak rafu' dengan dhammah. Okay, yang kedua, yang dimaksud dengan fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirih syai', ini mungkin terlepas pandang. Jangan bersambung dengan nunun niswah, dan janganlah fi'il mudhari' tadi berhubung dengan nunu at-tawkidi al-mubashirah. Maksudnya fi'il mudhari' yang tidak berhubung di akhirnya dengan sesuatu, jangan berhubung dengan lima perkara. Jangan berhubung dengan alif yang membawa maksud dua orang. Jangan berhubung dengan waw jama'ah yang membawa maksud damai. Jangan berhubung dengan ya yang membawa maksud seorang kamu perempuan. Tak boleh berhubung dengan nun niswah yang membawa maksud mereka semua perempuan ataupun kamu semua perempuan. Dan tidak boleh berhubung dengan nun taukid yang mengukuhkan fi'il tersebut. Maksudnya benar-benar pukul, benar-benar diri, benar-benar. Tak boleh dengan nun taukid. Nun taukid yang dia beriban dengan yasjunan dan seterusnya. Sebab apa? Anda asingkan dua kata ni. Sebab apa? Tiga yang pertama ni namanya af'al khamsah. Af'al khamsah ada i'rab yang lain. Adapun kotak yang kedua ni, fi'il mudhari' ketika berhubung dengan nun niswah dan nun taukid, dia bukan dalam mu'rabat, tapi dia terlingkung dalam al-mabniyah. Mana-mana fi'il mudhari' yang bersambung dengan nun niswah, tak perlu cari i'rab, terus mabniyun ala. Nampak je ya dhribna. Cari i'rab ni tak kira lah dia duduk depan ke belakang ke ada apa sebelum ke selepas ni.
Nampak dia ada nun ni, sewaktu kita akan terus sebut fi'lun mudhari'un mabni 'ala sukun. Sebab apa? Bila dia bersambung dengan nun iswah, sebelumnya akan mati. Yadribna. Apa-apalah. Dia akan mati. Yaqumna dan seterusnya. Nampak je fi'il mudhari' berhubung dengan nun iswah, terus i'rab fi'lun mudhari' mabni 'ala sukun. Dan seterusnya kalau nampak fi'il mudhari' bersambung dengan nun taukid, terus sebut fi'lun mudhari' mabni 'ala fath. Dia akan jadi yaqumanna, yadribanna, yazhabanna. Huruf terakhir sebelum nun tu akan berbaris di atas. Jadi dua perkara ni sebab apa dia bukan alamatnya rafa, sebab dia adalah mabni. Boleh? Nampak? Sekali lagi. Yang dimasukkan dengan fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai', dalamnya tersirat fi'il mudhari' mu'tal akhir. Dua-dualah. Ketika mana? Selagi mana fi'il tersebut tak kira diakhiri dengan alif wawiyah ataupun diakhiri dengan huruf-huruf yang lain, selagi mana akhir tadi tidak berhubung dengan alif husnain, maksudnya tidak jadi yadribani, tak jadi yaksayani, tak jadi yarmiyani, tak jadi yadruwani, tak jadi yadribuna, tak jadi yarmuna, tak jadi yakshawuna, tak bersambung dengan waw dan tak bersambung dengan ya, tak akan jadi tadribina, seterusnya ia tidak akan i'rab dengan dhamma, sebab tiga ni kita namakan sebagai af'al khamsah, dan af'al khamsah ketiga rafa' alamatnya lain yang belum kita bincangkan lagi. Begitu juga yang dimaksud dengan alladzina lam tasil bi akhiri syai', janganlah fi'il mudhari' tadi berhubung dengan nun niswah dan jangan dia berhubung dengan nun taukid. Sebab apa? Fi'il mudhari' dalam dua keadaan ni dia adalah mabni, bukannya mu'rab. Bila mabni kita tak bincang lah. Kita tak bincang lah dia tu alamatnya apa sebab dia mabni. Mabni ni benda yang tak berubah. Bila nun niswah, terus ingat fi'il mudhari' mabni alal fathi. Nampak je nun taukid, terus sebut fi'il mudhari' mabni ala. Yang pertama, kalau nun iswah mabni ala sukun, kalau nun taukid kita akan sebut mabni ala fathi. Cuma dalam nun taukid ni ada kait al-mubashirah, kita akan bincang bila perlulah, sebab perbahasan tu agak sukar. Nun taukid ni bukan semua keadaan lah, sebab kadang-kadang antum akan jumpa layas junun nahu, ada jumpa layas junan nah. Jadi kalau bincang pun jadi panjang. Tapi sifirnya bila nampak, sebab tu dia panggil al-mubashirah. Al-mubashirah ni direct. Bila masuk pada direct, akhir fi'il dengan nun taukid tu tak ada asing. Tak ada benda yang asing. Bila anda sebut yadribanna, mana akhir fi'il? Apa huruf akhir fi'il? Ba kan? Ba dengan nun ada huruf mengasing kan? Tak ada. Jadi ketika tu dia panggil al-mubashirah. Jadi kita akan panggil yadribanna fi'il mudhari' mabni ala al-fathih. Boleh? Boleh tak ni? Tak cepat sangat? Cepat. Cepat kita susu dulu. Sekali lagi. Dah dua kali dah, tak payahlah. Cuma kita ambil tasrif fi'il mudhari' untuk nampakkan lebih jelas. Depan ini kelas ya. Sisa. Kita ada mas, sebab kita sempat membincangkan. Bama. Okey. Tasrif fi'il mudhari'. Keluar sikit, kita masuk sharaf. Kita tasrif, kita ada tasrif 10. Kita ada fi'il madhi, mudhari' dan seterusnya. Kita nak masuk tasrif fi'il mudhari'. Sebab yang mu'rab hanya buat fi'il mudhari'. Fi'il madhi dan fi'il amr mabni. Jadi tak masuk dalam perbahasan ma'rifati alamatil i'rab. Sebab dia dah bincang dalam, kita akan bincang dalam babul af'al ini. Mabni ala pun. Yang kita akan bincang dalam empat i'rab ni cuma fi'il mudhari'. Jadi sekarang ni kita nak ambil tasrif fi'il mudhari'. Tasrif fi'il mudhari' ada berapa? 10 ke 14? Ha? 14 ke 10? 14 lah. Sebab dia mewakili dhamir lah. Dhamir ada berapa? Ada 14. Jadi dia mewakili dhamir tu jadi ada 14. Kita ambil yang tu ribu lah. Senang, kita tak nak bagi, tak nak ambil huruf muatan, kan jadi kebahasan sorah lah. Kalau kita ambil fi'il mudhari' yang tu ribu, yang ribu ni mewakili huwa. Sekarang ni sama dengan huwa, huma, hum, iya, huma, huna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antuna, anuna, anuna. Kalau kata ustaz ni macam Najir budak tadi kata. Cuma matlamatnya kita nak sampai banyak lah. Yang ribu mewakili huwa. Kemudian apa ni? Yang riba ni mewakili huma. Yang ribu na mewakili hum. Kemudian kita mewakili hiya apa ni? Yang ribu
mewakili dia. Kemudian al-ghiribani huma yang mewakili 24. Yal-ghiribna mewakili kunna. Kemudian kita ada yang mewakili anta. Al-ghiribu mewakili antuma. Al-ghiribani mewakili antum. Al-ghiribuna mewakili anti. Ini yang dimasukkan dengan al-mu'annasah, al-mu'akhtabah, seorang perempuan yang dihitab. Yang al-mu'annasah, al-mu'akhtabah kat sini lah. Jadi dia mana? Tabibina. Aku hantu dengan bahawa sebab alif, alif usnain dua, wawu jama'ah ramai. Tapi al-mu'annasah, al-mu'akhtabah tu seorang perempuan. Sebab ni, dia duduk dekat apa ni? Kalau orang komen, komen mewakili apa ni? Mewakili anti. Anti itu mengamasa al-mu'annasah al-mukhatab. Seterusnya antuma, perempuan, sama juga. Yang terakhir antuna, tadrib. Akhir sekali ana dan nahnu, tadrib, tadribu dan nadribu. Okay, sekarang andailah ke-14 minit ni antuk andaikan dia dalam keadaan marfu, sebab kita tak masukkan dalam, kita tak masukkan lain. Kita andaikanlah dia ayat yang sempurna. Kadang-kadang ada orang berikan, Ustaz kata dalam perbahasan mula-mula kita nak bincang kalau dia dalam jumlah mufidah, mana fa'il, mana fa'il, mana maf'ul. Andaikanlah dia sempurna kan, tapi kita buang dia punya fa'il dan maf'ul. Fa'il dan maf'ul mungkin lah cukup. Andaikanlah semua ni maf'ul. Okey, bila mana kita nak namakan dia sebagai al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Tadi kita bagi tiga kait. Jangan ada alif isnain, jangan ada waw jama'ah, dan jangan ada ya mu'annasah al-mukhatabah. Okey, dalam tiga ayat yang pertama ni, ada tak alif isnain? Ada. Tak boleh kita nak katakan dia fi'il mudhari' marfu' wa 'alamatu raf'ihi al-dhammah. Yadribuna, ada alif atau waw? Tak boleh kita kata yadribuna fi'il mudhari' marfu' wa 'alamatu raf'ihi al-dhammah. Tadribu, tadribani, ada alif? Boleh kita nak katakan dia fi'il mudhari' marfu' wa 'alamatu raf'ihi al-dhammah. Jadi tinggalkan dulu. Di dalam yang ketiga ada, ada tadribani, ada tadribuna. Di dalam ni alif atau waw dulu ada? Ada tadribani. Yang terakhir kita ada ya mu'annasah mukhatabah. Dari segi tasrif kita ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dari segi bilangan dia ada 7. Dari segi maksud dia ada 5. Dari segi huruf dia hanyalah 3. Dari segi huruf dia 3. Alif, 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 alif. Waw, waw dan ya. Dari segi maksud, musanna, jamak dan mu'annasah mukhatabah, dia akan balik kepada ghaibah ataupun mukhatabah, dia akan jadi 5. Tapi dari segi kita kira secara detail, dia akan jadi 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan 7. Sebab apa? Alif isnain ni mewakili dua kali lelaki dan dua kali perempuan. Dia akan jadi 4. Okey, itu kait yang pertama. Kait al-ladhi lam yattasil bi akhirihi syai', asalkan tak ada alif, tak ada waw dan tak ada ya. Kita dah pangkah apa? 7. 7 lagi berapa tinggal? Tinggal 7 lagi. Kotak yang kedua tadi, anda kata jangan berhubung dengan nun niswah dan nun taukid. Nun taukid tak, jangan carilah, ada jumpa. Nun taukid tu tak masuk dalam bab sharaf. Nun taukid tu maksudnya mana-mana fi'il yang kita nak kukuhkan ayat dia, kita pun tambah nun taukid. Ha, ketika tu dia juga tak boleh kita nak katakan dia rafa' dengan dhamma. Okey. Sekarang kita nak cari nun niswah. Mana yang ada nun niswah? 1, 2. Ya dribna dan tadribna. Ya dribna ni terus satu sebut fi'il mudhari' mabni 'ala sukun. Tadribna fi'il mudhari' mabni ala sukun. Tak payah bincang apa, tak payah fikir. Terus mabni ala sukun. Dua perkataan ni terus mabni ala sukun. Yang tujuh ni kita tak bincangkan lagi sebab apa? Dalam af'al khamsah kita tak masukkan lagi apa dia alamat af'al khamsah ketika rafa'. Apa alamat rafa' dia? Okey, jadi yang baki ni apa? Kita boleh sebut ya beribu, kita boleh sebut tadribu, kita boleh sebut tadribu di sini. Al-Dribu dan Al-Dribu. Berapa? Berapa ni kan? Ha? 5? 1, 2, 3, 4, 5. 5 lah.
Yadribu, tadribu, tadribu, adribu dan nadribu. 5 daripada tasrif 14. Okey. Untuk fi'il mu'tal akhir tu kena buat buatlah contoh dia ambil sini kata dia kata yarmi lah. Jadi kan yarmi tapi nak tak boleh 14 tahun jadi bincang perbahasan sorah dari segi fi'il mu'tal. Okey. Sama juga kalau antum siapa yang boleh buat wazan dia lah 14 ni yang pangkah dalam fi'il yang diakhiri dengan huruf sahih sekali fi'il diakhiri dengan ba kita bagi huruf sahih yang pangkah pada fi'il sahih ni kalau kita buat tasrif bagi 14 yarmi juga di pangkah jangan faham fi'il mutalaqi tak sama tak yarmi yarmiani juga pangkah sebab dia juga adalah afam khamsah tu bukan semata-mata yang diakhiri dengan huruf sahih juga fi'il yang diakhiri dengan huruf mutal. Jadi bila bersambung dengan alif, bila bersambung dengan waw, bila bersambung dengan ya, kita tak pandang dah dia sahih ke dia mu'tal. Yang kita pandang dia sahih akhir ataupun mu'tal akhir sebelum bersambung dengan alif, waw ataupun ya tersebut. Begitu juga kalau yarmi ni bersambung dengan niswa, sama juga keadaannya dia akan mabni ala sukun. Dia akan mabni ala sukun. Okay, jadi dia kira, maksudnya dalam tasrif 14 kita ada hanya 5 perkataan yang boleh kita kata fi'lun mudhari' marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammah az-zahirah kalau akhirnya huruf yang sahih kalaulah yarmi yakhsha dan yalmu lima keadaan yang kita akan i'rab fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammah al-muqaddarah kalau kalau yakhsha kita akan kata at-ta'azzur yalmu dan yarmi kita akan kata as-siqat boleh okey itu untuk alamat yang pertama, dhammah menjadi alamat bagi rafa'. Okey, ini tambahan buat tajuk. Siapa yang dapat lengkap? Alhamdulillah yang dapat lengkap baik kan. Kenapa? Tutup saja tadi keluar je. Balik ke masuk buku. Okey. Kita nak main ilah maklum. Sebelum ni mula-mula sekali sebelum masuk lambat ni Rahman ada nyatakan kaedah umum. Asal bagi isim murah ke mabni? Murah kuat sikit. Kenapa dah habis orang? Asal bagi fi'il? Asal bagi fi'il murah juga. Mabni terbalik kan? Asal bagi isim murah. Asal bagi fi'il mabni. Bila sebut asal, antum jangan tanya sebab apa. Kalau jumpa isim tu berubah-ubah, ya kenapa isim berubah? Jangan tanya. Benda asal kita tanya. Contoh tiba-tiba dia datang kelas, anda tanya kenapa anda datang ni? Sebab asal dia datang. Tapi kalau anda tak datang ni, tiba-tiba esok anda jumpa tak? Anda akan tanya, kenapa tak datang semalam? Jadi benda yang pelik kita akan tanya. Benda yang asal kita tak tanya. Kita tanya, kenapa anda datang ni? Kecuali kalau orang tu datang tu pelik. Orang tu biasanya dia tak datang. Tapi dia datang gitu. Jadi datang tu bukan asal bagi dia. Tapi kita, oh kita tanya, anda datang ni. Kenapa ya? Baru kita tanya. Jadi benda yang ditanya adalah benda sebaliknya. Okay, dalam isim, kita tak tanya kalau isim tu berubah. Yang kita tanya, kenapa ada isim yang tak berubah? Baru kita tanya. Kenapa dhamir tak berubah? Kenapa isim istifham tak berubah? Kenapa isim mausul tak berubah? Kenapa isim isyarat tak berubah? Tapi antum tak perlu setlah sekarang. Sebab itu bukan peringkat. Cuma perlu ditimbulkan tanda tanya. Kenapa ada isim yang tidak berubah? Dalam fi'il sebaliknya, asal bagi fi'il, dia mabni. Dia tak berubah. Jadi ada fi'il yang berubah. Fi'il apa? Fi'il mudhari. Suruh ambil satu step, satu step. Jadi kalau tanya kenapa fi'il mati tak berubah, tak perlu tanya. Memang asal bagi dia tak berubah. Kenapa fi'il amar tak berubah? Memang asalnya macam tu. Tapi kena timbulkan tanya, kenapa fi'il mudhari berubah? Tak ikut kaedah fi'il amar dengan fi'il madhi. Itu yang ditimbulkan. Sifatnya senang. Fi'il mudhari berubah kerana ada wajah persamaan dengan isim. Apa wajah persamaan tu tak payah bincang. Cuma dia ada wajah persamaan dengan isim. Oleh kerana wajah persamaan sampai kita kata, dia ni isim ke fi'il? Isim ke fi'il? Sebab kita kata solah-solah macam itulah. Ini antum nak bagi kait. Kenapa? Anda sabitkan ilah maklum. Antum makan kuat ingatan kalau nampak mi. Kenapa fi'il berubah? Sebab sama dengan isim. Seolah dia kata ini isim ke fi'il? Isim ke fi'il? Ah, ubahkanlah. Ambil kaedah isim. Sebab berlaku kesamaran. Sebab ada wajah persamaan. Okey. Apabila? Okey, sekarang ni seolah-olah inilah semua fi'il mudhari. Tasrif 14 ni. Bila bersama dengan dhamir. Betul? Apabila kita kata fi'il mudhari ni sebiji macam isim. Yang ribu macam dharibun. Tadribu macam dharibatun. Adalah wajah persamaan kita tak bincang. Tiba-tiba dalam yadribna dan tadribna dah kata tadi sama. Kenapa dia kat sini boleh jadi mabni balik? Tak nak nampak. Nak bagi nampak kait tu boleh berubah-ubah.
kenapa ketika fi'il mudhari bersama dengan nun iswah dia kembali mabni, yang mana mabni itu asal bagi hukum fi'il? Sebab apa? Sebab nun iswah tak masuk dalam isim. Nun iswah ni dipanggil khususiat isim, yang khususiat fi'il, perkara yang khas bagi fi'il. Seolah-olah dikata yang teribu ni isim ke fi'il, isim ke fi'il, tak nampak ubah. Yang teribu ni isim ke fi'il, isim ke fi'il. Tapi sampai yang teribu nampak nun iswah, tak berlaku kesamaran. Benda yang masuk nun iswah ni fi'il, kembali balik hukum fi'il tersebut. Fi'il mudhari' mabni ala sukun. Tadribna fi'il mudhari' mabni ala sukun. Nak kata nampak ilah dengan makna tu berlega, menyebabkan hukum tu bertukar-tukar. Boleh? Yang nampak-nampak lah, yang tak nampak abaikan. Sebab ilah ni kadang-kadang orang cakap menyebabkan nahmu tu jadi sukar. Ada setengah orang dirasakan benda tu yang menjadikan senang, sebab dia akan nampak ikatan tersebut. Ada orang kata, susah-susah dah ingat dah cukup lah. Ada orang kata, nampak cantik susunan ni. Bila nampak, kenapa macam ni? Ada sebab. Kenapa macam ni? Ada sebab. Ada yang tak setuju, dia kata seolah-olah benda tu direka-reka, bukan datang daripada Arab pun, mana-mana reka ni. Tapi apa, hatta kalau reka sekalipun, benda tu memudahkan, boleh diambil lah. Boleh? Seolah-olah apa sebab nak kata? Dia bersambung dengan perkara yang menyebabkan persamaan dia dengan isim hilang. Sebab ada niswah, dia kembali balik pada hukum asalnya. Yang ada hukum asal tu adalah mabni. Jadi kat sini tak bincang fi'il mudhari, apa alamat marfu' dia, apa alamat marfu' terus. Dia akan disebut mabniyun ala sukun. Bila mabni, kita ada bincang mudharafi, i'rab mabni lain, i'rab murab, cara dia lain. Kita akan sebut hakikat terlebih dahulu dan seterusnya. Itu kita akan tetapi bila kita habis bab ma'rifati alamati i'rab. Bab dia berlega-lega tu kita akan tapi dalam contoh-contoh yang lain pasti. Nak bagi nampak ikatan. Boleh? Kita baca kitab. Kita lepas semua. Kita baca syarat. Qal asy-syarih rahimahullah. Wa aqulu takunu ad-dammatu 'alamatan 'ala raf'il kalimati fi arba'ati mawadhi'. Dhammah menjadi tanda bagi satu-satu kalimah tu adalah marfu' pada empat tempat. Al-mawdi'ul awwal al-ismul mufrad, isim mufrad. Wal mawdi'us tsani jam'ut taksir, wal mawdi'us tsalits jam'ul muannatsis salim. Wal mawdi'ur rabi' al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bihi. Dia sebenarnya al-layati lam tasil bi akhirih syai. Dia tafsirkan apa syai tu? Lam yattasil bihi alif uthnain, wala wawu jama'ah, wala ya'u mukhatabah, wala nunu tawkidin khafifatun au thaqilah, wala nunu niswatin. Maksudnya tidak berhubung dengan lima perkara tersebut. Yang itu dimasukkan dengan al-fi'lu alladhi lam yattasil bi akhirih syai. Kalau rajin tulis tulang kotak, memang tak muat lah. Boleh? Itu yang dimasukkan dengan syai tadi. Okey. Sekarang ni dia nak bincang ta'rif. Sebelum ni kita dah bincang mudhari akhir. Tapi dalam kitab dia bincang ta'rif tu mengikut tempat. Sekarang ni kat sini baru jumpa isim mufrad. Jadi dia ta'rifkan apa dia isim mufrad. Ammal ismul mufrad, apa yang dimasukkan dengan isim mufrad? Fal muradu bihi hahuna, isim mufrad yang dimasukkan di sini adalah. Sebab apa? Sebab perkataan al-mufrad antum akan jumpa dalam bab ni. Antum akan jumpa dalam bab khabar. Antum akan jumpa dalam bab munada. Dan antum akan jumpa dalam bab satu lagi. Astaghfirullahalazim. Siapa tu lagi? Tak apalah. Tapi dia setiap keadaan tu dia berbeza-beza maksud dia. Tapi dalam bab mi'rab yang dimaksud dengan al-mufrad adalah ma laisa musannan wala majmu'an, isim yang tidak menunjukkan dua, tidak menunjukkan jamak. Jamak tu pecahkan tiga. Buat tiga ni. Maksudnya bukan jamak taksir, bukan jamak muannas salim, bukan jamak muzakkar salim. Majmu'an tu merangkumi tiga jamak. Wala mulhaqan bihima, kita ada satu istilah. Kalau kita ganti nantilah, kita ada mulhaq bil musanna, kita ada mulhaq bijam'il muzakkaris salim, kita ada mulhaq bijam'il muannasis salim. Maksudnya jangan dia musanna, jangan dia jamak, jangan dia mulhaq bil musanna, tak nak juga mulhaq jamak. Itu yang dimasukkan dengan mufrad. Yang terakhir sekali, wala minal asma'il khamsati, tak nak juga dia tu daripada isim yang lima. Walaupun isim lima hakikatnya dia adalah isim mufrad, abun seorang ayah, akhun seorang saudara, begitu seterusnya. Tapi sebab apa? Sebab apa tak boleh masukkan isim mufrad dalam ta'rif ni? Sebab isim lima, sebab isim lima dia mengambil i'rab yang lain. Jadi dalam babul i'rab dia dikecualikan. Tapi dalam perbahasan sorok, bila kita bincang contoh
Dalam ilmu sorak, bila kita sebut isim mufrad, apa-apa yang menunjukkan masuk satu, semuanya isim mufrad lah. Tak kira lah abun, akhun pun termasuk dalam isim mufrad. Tapi sekarang ni, bila masuk dalam babul i'rab, oleh kerana lima isim tersebut, abun, akhun, hamun, hanun dan zu tu, dia ada i'rab yang khas, dikeluarkan dia daripada tarikh isim mufrad dalam bab i'rab sahaja. Dalam bab i'rab saja, walaupun hakikatnya dia adalah isim mufrad pada perbahasan sorak. Okay. Dia kata asalkan bukan musanna, bukan jamak, bukan isim lima. Sawa'un akanal muradu bihi muzakkaran. Tak kira lah yang dikehendaki dengan kalimat tersebut muzakkar, contohnya Muhammad, Ali, Hamzah, amkanal muradu bihi mu'annasan. Maksudnya dia tak melihat daripada sudut jantina, asalkan ia bukan musanna ataupun bukan jamak. Mu'annas contohnya Fatimah, Aisyah, Zainab. Wasawa'un akanati dhammatu zahiratan. Tak kira lah juga dhammah tu boleh nampak. Kama fi nahwi hadara Muhammadun wa safarat Fatimatu am kanat muqaddaratan aw kanat muqaddaratan. Contohnya hadara al-fata wal qadi wa akhi. Dia bagi tiga contoh. Al-fata contoh ta'azzur, al-qadi contoh siqal, akhi contoh ishtighalul mahal bi harakati al-munasabah. Contoh yang kedua wa nahwu tazawwajat Laila wa Nu'ma. Laila wa Nu'ma tu contoh ta'azzur tapi contoh untuk kalimat yang muannas. Fa inna Muhammadun wa kadha Fatimah marfu'ani wa alamatu raf'ihima ad-dhamma az-zahirah. Contoh Fatimah dengan contoh Muhammad tu kita akan i'rab fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dhamma az-zahirah. Wal fata wa misluhu Laila wa Nu'ma marfu'an juga marfu' tapi wa alamatu raf'ihin dhammatun muqaddaratun 'ala al-alif mana amin zuhuriha at-ta'azzur. Wal qadi marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun 'ala al-ya' mana amin zuhuriha as-siqal. Wa akhi marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun 'ala ma qabla ya'il mutakallim mana amin zuhuriha harakatul munasabah. Atau yang panjangnya ishtighalul mahal bi harakatil munasabah. Azan ya? Cepat sebab kita dah bagi contoh tu. Okay. Yang kedua, wa amma jam'ut taksir. Apa yang dimasukkan dengan jam'ut taksir dalam babul i'rab? Fal muradu bihi ma dalla ala akthara min asnaini aw isnataini ma ataghayyurin fi sighati mufradi. Isim yang menunjukkan lebih daripada dua lelaki ataupun dua perempuan serta berlaku perubahan pada sirah mufrad. Maksudnya dia dengan isim mufrad tu lari jauh. Ada lari, bukanlah jauh, asalkan lari je. Asalkan lari kita akan panggil jamak taksir. Wa anwa'u taghayyuri al-mawjudati fi jumu'i taksir sittah. Perubahan yang berlaku pada jamak taksir ni ada 6. Kita dah bincang kan sebelum ni, kita baca cepat-cepat. Yang pertama taghayyurun bisyakli laisa ghayru. Berubah baris tidak yang lain. Laisa ghayru tu maksudnya bas ataupun faqat. Ha, maksudnya laisa ghayru tu faqat ataupun bas. Tak payah tulis lah bas, tulis faqat je lah. Okay, nahu asadun dan usudun. Asadun, usudun, usdun, namirun, numurun. Huruf sama, tak ada huruf yang dibuang, tak ada huruf yang ditambah. Tapi yang berlaku perubahannya adalah baris sahaja. Tetap dipanggil taksir. Taksir tu maksud pecah. Taksir lah pecah tu dari segi baris ataupun sebagainya. Fa inna huruf al-mufradi wal jam'i fi hadaini al-mithalaini muttahidah. Huruf-huruf ketika mufrad dan ketika jamak huruf yang sama. Tapi wal ikhtilafu bainal mufradi wal jam'i innama huwa fi shakliha. Perubahan yang berlaku di antara mufrad dan jamak adalah pada barisnya sahaja. Yang kedua taghayyurun bin naqsi laisa ghayru. Perubahan dengan buang. An-naqsi tu buang huruf. Buang huruf laisa ghayr. Tidak yang lain. Contohnya tuhamatun tuhamun, tuhamatun tuhamun. Fa anta tajidul jam'a qad naqasa harfan fi hadainil mithalain. Jamak tadi telah dibuang satu huruf daripada mufrad dia. Wa huwa atta wa baqil hurufi ala haliha fil mufradi. Dia tak ubah baris, huruf yang lain tetap kekal yang sama. Yang ketiga taghayyurun bi ziyadati laisa ghayru. Perubahan dengan penambahan huruf tidak yang lain. Contohnya sinwun jadi sinwanun. Jangan faham sinwun tu dhammah. Huruf terakhir kita tak bincang sebab huruf terakhir tu harakah i'rabiyah. Yang kita nak bincangnya huruf harakah asliyah tu. Sad dan nun tu tak berubah, tetap dengan sin.
Sad tu tetap baris bawah, Nun tu tetap baris mati. Jadi sin wun dan sin wan, perbezaannya ada berlaku penambahan alif dan nun. Itu dipanggil taghayyurun biziyadah faqat. Qauluhu ta'ala sinwanun wa ghayru sinwan. Okay, yang keempat, taghayyurun fi syakli ma'an naqsi, berubah baris serta buang huruf. Contohnya sarirun sururun, dalam mufrad ada ya, dalam jamak tak ada ya. Lepas tu sin pada mufrad baris atas, sin dalam jamak berbaris di hadapan. Begitulah boleh faham. Kitabun kutubun ahmar hum abyad, jadi bidun. Yang kelima, taghayyurun fi syakli ma'a ziyadah, baris serta tambah huruf. Sababun jadi asbab, sin asalnya hidup, dalam asbab sin mati, lepas tu tambah pula huruf alif. Batalun jadi abtal, hindun jadi hundun, hunud, begitu seterusnya. Yang terakhir, taghayyurun fi syakli ma'a ziyadati wan naqsi, berubah baris, buang huruf, tambah huruf. Pelik. Kenapa buang dan tambah? Maksudnya buang huruf asal, tambah huruf yang tak kena mengena. Itu yang masuk dengan buang dan tambah. Contohnya karimun kurama. Okey, apa baris yang berubah? Cukup tengok kaf. Kaf ketika mufrad bagi atas, ketika jamak jadi baris kurama. Dalam mufrad ada ya, dalam jamak tak ada ya. Dalam mufrad tak ada hamzah, dalam jamak ada hamzah. Itu dimasukkan ada tiga-tiga perubahan. Raghifun, Urufan, Katibun, Kutab, Amirun, Umar. Okey, itu semua perubahan, tak penting pun. Itu perbahasan sorof sebenarnya. Wahazihil anwa' kulluha takunu marfu'atan bidhammati sawa'un akanal muradu min lafzil jam'i muzakkaran. Tak kira lah jama' tu muzakkar, sebab jama' taksir ni mewakili muzakkar dan mu'annas. Rijalun, Kutabun, amkanal muradu minhu mu'annasan nahu hunudun wa zayanib wa sawa'un akanati dhammatu zahiratan. Tak kira lah dhammah tu zahir, contohnya apa? Contoh-contoh yang tadi. Amkanat muqaddarah, ataupun dhammah tu tak zahir. Contohnya sukara dengan jarha. Sukara tu jamak bagi sukra, seorang yang yang mabuk. Begitu dengan jarha. Nahu azara wa habala taqulu qama ar-rijalu wa zayanibu fatajiduhuma marfu'aini bidhammati al-zahirah. Taqulu hadara al-jarha wal-adhara fayakunu kullum minal jarha wal-adhara marfu'an bidhammatin muqaddaratin ala al-alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Okay, tapi muqaddarah yang berlaku dalam jamak taksir semua at-ta'azzur lah. Cuma yang ada sebab at-ta'azzur, sebab jamak taksir yang diakhiri dengan alif maksur. Okay, masuk jamak mu'annas salim. Apa dia jamak mu'annas salim? Madalla ala aksara minasnataini biziyadati alifin wa ta'in fi akhirihi. Contoh dia Zainabat wa Fatimat wa Hammamat. Taqulu ja'a Zainabat wa safara al-Fatimat. Fazainabat wal Fatimatu marfu'ani wa alamatu raf'ihima al-dhammatu zahirah. Wa la takunu al-dhammatu muqaddaratan fi jam'il mu'annas salim. Dalam jamak mu'annas salim, marfu' dia semua dengan dhammah zahirah. Illa inda idafatihi liya'il mutakallimi, kecuali kalau kamu idafatkan jamak mu'annas salim tadi kepada ya yang bermaksud aku. Contohnya hazihi syajarati wa bakarati, ini pokok-pokok aku dan lembu-lembu aku. Dan itulah jamak idafatkan kepada ya mutakallim. Sebab apa? Kita akan i'rab syajarati tu khabar marfu' wa alamatu raf'i ad-dhammah al-muqaddarah mana'a min zuhuriha harakatul munasabah ataupun ishtighalul mahal biharakatil munasabah. Okey, habis itu. Maksudnya boleh jugalah jamak mu'annas salim muqaddarah, tapi satu keadaan saja. Tak boleh ta'azzur, tak boleh berlaku as-siqal. Okey, cuma dia kata dalam ta'rif biziyadati alifin wa ta'akil. Kata fa'in kanatil alifu ghaira za'idah, tapi kalaulah alif tu bukan za'idah, bi'ankanat mawujudatan fil mufradi. Sebab contohnya alif tu ada ketika mufrad. Contohnya al-qadi wal-qudah wad-da'i wad-du'ah lam yakun jam'a mu'annasin saliman. Ketika tu kita tak namakan dia sebagai jama' mu'annas salim. Bal huwa hina izin jam'u taksir. Tetapi dia jama' taksir. Walaupun dalam bab rafu' tak berlaku perbezaan, sama-sama rafu' dengan dhammah, tapi janganlah sebut li'annahu jam'ul mu'annasin salim. Kita kena sebut li'annahu jam'u at-taksir. Begitu juga wa kadzalika law kana ta'u laysa zaidah. Begitu juga kalau ta tu bukan ta zaidah, bi an kanat mawjudatan fil mufradi. Macam mana nak tahu zaidah tak zaidah? Kalau ada ketika mufrad, jadi dia bukan zaidah. Contohnya maitun wa amwan, baitun wa abyad, wa sautun wa aswan. Kana min jam'i taksir wa lam yakun min jam'il muannas salim. Boleh kan? Cepat-cepat ya. Yang terakhir sekali, wa ammal fi'lul mudhari', yang keempat.
فنحو يضرب ويكتب فكل من هذين الفعلين مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة يتجنتهم تضمة الظاهرة وكذلك يدعو ويرجو فكل منهما مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الواو منع من ظهورها الثقل وكذلك يقضي ويرضي فكل منهما مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل واو dengan ya sama-sama ثقل yang terakhir وكذلك يرضى akhir dengan alif ويقوى فكل منهما مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الالف منع من ظهورها التعذر ataupun منع ظهورها التعذر akhir dengan alif at-ta'azzur akhir waw dengan ya as-siqal okey apa yang dimaksudkan dengan alladhi lam yattasil bi akhiri syai wa qawluna alladhi lam yattasil bihi alif ithnain aw waw jama'ah aw ya'u mukhatabah yukhriju mattasala bihi wahidun min hadhihi al-asya'i salasa jadi disebut tak boleh berhubung dengan alif tak boleh berhubung dengan waw tak boleh berhubung dengan ya mengeluarkan fi'il-fi'il mudhari' yang berhubung salah satu daripada tiga tadi فَمَتَّصَلَ بِهِ أَلِفُ الْإِثْنَيْنِ mana-mana fi'il mudhari' yang berhubung dengan alif contohnya يَكْتُبَانِ وَيَنْسُرَانِ وَمَتَّصَلَ بِهِ وَوُ الْجَمَعَةِ fi'il mudhari' yang berhubung dengan wawu jama'ah contohnya يَكْتُبُونَ وَيَنْسُرُونَ وَمَتَّصَلَ بِهِ يَاُ الْمُخَطَبَةِ contohnya تَكْتُبِينَ وَتَنْسُرِينَ وَلَا يُرْفَعُ هِنَا إِذِنْ بِالضَّمَّةِ kita takkan i'rab fi'il mudhari' marfu' wa'alamatu rafi'i dhammah akan tetapi بل يرفع بثبوت النون kita akan sebut فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون alamat yang terakhir dalam rafu' tapi dia dah cerita kat sini lah والألف أو الواو أو الياء ألف tu sendiri واو tu sendiri ياء tu sendiri yang bersambung tu i'rabnya adalah فاعل وسيأتي إيضاح ذلك perbahasan tu akan dibincangkan kemudian sebab fa'il ni ada fa'il isim zahir ada fa'il isim dhamir itu di antara contoh fa'il yang dhamir walaupun nampak satu huruf alif di situ huruf contohnya kata yadribani apa beza yadribani dengan daribani daribani dua orang yang memukul yadribani dua orang yang sedang memukul yadribani alif yang ada pada fi'il mudhari' itu adalah isim tapi daribani dua pemukul alif tu adalah huruf ke isim Yadriba ni alif tu fa'il bila sebut fa'il ni isim ke huruf isim mestilah isim tapi kalau sebut daribani dua orang yang memukul alif tu huruf ke isim huruf sebab dia tak ada masuk dia bukan fa'il atau dia adalah huruf maksudnya walaupun nampak sama yang atas tadi isim yang bawah tu huruf apalah dan katanya yang ada pada fa'il tu adalah isim wa qawluna yang terakhir sekali wala nunu taukidin khafifah aw saqilah tak boleh juga berhubung dengan nun taukid yukhriju al fi'l al mudhari' alladhi ittasalat bihi ihda al nunain yang berhubung dengan salah satu pada nun contohnya layas junanna tu contoh taukid saqilah layakunan tu contoh taukid khafifah saqilah tu maksudnya ada sabdu lah khafifah tu maksudnya tidak ada sabdu wal fi'lu hina izin mabniun ala al fath jadi layas junanna tu yang ada fi'il mudhari' mabni ala al-fathi la yakunan fi'il mudhari' mabni ala al-fathi yang terakhir wa qawluna wala nunu niswah yukhriju al-fi'la al-mudhari' alladhi ittasalat bihi nunu niswah kalaulah fi'il mudhari' itu berhubung dengan nun niswah nahu qawlihi subhanahu wa ta'ala wal walidatu yurdi'na wal fi'lu hina izin mabniun ala sukun kalau nampak je fi'il mudhari' akhirnya ada nun niswah tak payah fikir alamat rafa' ataupun alamat sebagainya terus akan kita kata fi'il mudhari' mabni ala as-sukun masuklah lam ke masuk ke lan dia akan kekal dalam keadaan yang sama boleh Allah Subhanahu wa taala alam setakat tu maksudnya kita baru masuk 1.1 jelah 1.1 tuan maksudnya kata kotak tu hanya boleh isi selepas beberapa muhadarah lah tak ada صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التوحيد اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فردد إلينا عند حاجتنا يا رب العالمين اللهم
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.